korang still ada peluang, korang jangan lupa Instagram kita ada lagi dua tau. Kita akan bermain dulu, lepas ni kita akan cari pemenang dia. Rasanya lepas ni saya nak pause dulu lah, suruh dorang lepak je. Tapi rasanya ni last game dorang, jadi saya akan peluangkan masa sikit eh dengan benda ni. Jadi korang jangan lupa share guys, like guys. Ya korang boleh, korang boleh berpeluang lagi. Korang jangan lupa like, share kalau korang ada private ke kan. Private korang punya ni Facebook korang boleh, korang boleh tu. I tak ada apply. Jadi I'm private. Ah gitu. I start blue for you. Ini memang hu yang paling keren guys. Start blue lah. Start blue. Isi ni macam pro player. Tu sakit perut. Pro player. Tu Trixie fake lah. Trixie lah. Kenapa aku lag ni? Dia kena. Weh, hu aku kena weh. Weh. Weh, pas belakang kau. Open aku first blood hyper carry dia tu. Blood kill hyper carry Leomon. Dia retry cok. Eh pergi janganlah. Eh jangan taripung. Tolong. Aku lag pun boleh kena kan. Tak nampak lah. Lag apa ni? Ambalah, rampal lah, I pun lag. Oi, nampaknya. Oi, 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 oi. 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 Beri buff merah guys. Memang gak no bank lah. Asyik cancel bah. Mak, I say tu je. Ha, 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 ha. Habislah rotation kau, Leomod. Di cancel bah, Joe. Sakit lah Mali. MB banyak farm ni. Rupel. Aduh. Tapi tolong. Mati. Saya sempat mengeluarkan hentakan. Komen dah. Saya akan setiap kali segame kan. Saya akan komen. Saya akan tukar benda lain lah guys. Saya akan tukar benda lain. Saya akan tukar. Setiap kali korang ni je habis game ni saya akan tukar dia punya ayat tu. Tak sama dah. Jadi korang tak payah komen dah. Wuih, sikit lagi guys. Tengok tu betapa ketepatan yang luar biasa tau. Franco nombor 2 Malaysia tau. Hei. Memang mati. Kau ada Freya lah kah? Jaga dah fit. Fit tau aku fit. Dapat. Yang paling-paling penting aku bagi. Kau mati kah? Kena kawan. Matilah kawan. Eh kawan. Amin. Bapak lah. Apa ni? Haji kakak. Kau memang haji kakak lah jauh. Biar aku mati tu. Aduh. Alah. Sekejap pula dia kena stun. Jangan lupa like dan share ya teman-teman sekalian. Isap gam dan kali dah guys. Kena. Eh, berani kau cuba datang kat. Berapat. Balik mati berapat. Panjang. Ribu punya game. Macam ini aku kena copyright ni guys. Menang beria. Kena. Beria. Keluar pak. Franco nombor 2 Malaysia tau guys. Berat si tau. Matilah kau. Guys. Semua tengok hati mati. Meletup pecah kau. Oh, spek kau ada minion. Eh kau. Hai. Wei, nak dia apa mati tu? Wei, mana dia mati dah? Saya kau dah. Wow. Macam pi mana dia mati? Wali yang mati. Eh, jom. Blanky. Eh, Leomon retri. Kau mana belajar pakai Leomon retri ni? Leomon retri. Mana? Eh, hu aku ni. Dapat. Aku nombor 2 Malaysia tau guys. Pendekan. Burak tau. Woi. Pendekan jauh.
Woi, bila kan? Bila kan ripo, woi. Dah. Fik, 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 dia. Woi, Syafiq, apa tu? Pendek. Itu ke tempat dah pendek tu. Itu kan kapur pun dia sampai. Itu pendek tu, itu pendek. Pendek. Balik. Dapat. Terima kasih tu. Ini hook ni tau kan? Berekor nombor 3 Malaysia tau. Hai. Aku ada hook. Kena ke atas pula. Okey, berani kau mengelak ke atas tau. Aku dah ada sebab betul macam contoh yang macam ada benda ada something tak kena. Eh dah tu siap. Kau tak nak eh? Tak nak. Kejaplah. Sekaranglah kejaplah. Mewan dengan Sol tadi. Eh Sol kena mewan ah. Ha, Freya. Ah! Guys, itulah sampai situ je guys kita punya. Eh siap. Kita punya. Ah ya ya. Mewan. Dibayat. Oleh guys. Fik, kau serius ke? Kasih like, kasih share, ba. Tu alam macam tu, guys. Let's go. Maafkanlah aku kasih. Aina. Oh, baiklah, cipo. Mati. Okay, kita akan predict pergerakan dia. Ah, situ. Masalah lah, guys. Saya predict je, guys. Okay, saya akan... Okay, ini kali memang betul lah, guys. Saya akan... Eh, betul-betul mana dengan posisi ni? Don't hit. Itu adalah orang kata salah satu prediksi yang sebenarnya guys. Okay. Kita akan prediksi lagi. Kita aim, try aim, don't hit. Okay, lombok. Ice arrow daripada Trample di situ. Oh, kita memakai EV. Oh, kena. Ha, auto kena guys. Lagi. Mana? Ha? Lagi. Woi. Aduh, baru nak jadi keren, cok. Terbang, cok. Eh, dah lah tu kembali. Sakit. Tersedak report tu, asyik pun nama dia. Nah, ambil kau je balik. Wow. Kena. Backup yang terbaik tau di situ. Eh, Freya belakang. Tumpel. Okay. Repo. Yeah, right. Woi, tolong. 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 Mandi. Aku terlepas awal lah. Mandi. Mandi mati. Mandi mau member lah. Aduh, siapa sama tu kau? Elok-elok gitu pula. Dapat mari. Aduh. Isyap, dapat tapi. Eh, Syam. Ah, ya. No. Oi, tolong. Ini memang pernah tak habis ni. Makan dia, ha? Nak lain daripada dia, ha? Kau nak lain daripada dia. Stop it. Get some help. Freya, bottom. Poli. Oi. Lambat. Saya kena. Buat awal tadi. Kena. Wah. Lambat. Hai, aku rasa inilah guys. Oh alas, oh triple kill. Oh ada kan maniac di sini. Looking for maniac. Fik ni untuk kau ni, Fik. Gak dibagi maniacnya. Fik untuk kau. Aish. Okay, dah lah, stop lah. Asal repo keluar lagi fam sebab kau punya skip repo guys. Eh Syam, kau sini bayar one Syam. Apabila Franco nombor 3 Malaysia menurunkan apa orang kata tu? Penyakuk dia. Aina.